Kawasan penempatan semula Nanga Ngongun merupakan satu daripada empat kawasan penempatan semula RASKOM atau Kawasan Keselamatan Rajang, terletak di Lembangan Rajang, menempatkan sekumpulan orang Iban dari Ulu Ngemah yang terpaksa berpindah meninggalkan kediaman dan harta mereka sekitar tahun 1970-an bagi mengelak ancaman komunis. Tiga lagi kawasan penempatan ialah Nanga Jagau, Nanga Tada dan Nanga Sekuau. Kawasan-kawasan ini kelak akan dibangunkan semula sebagai kawasan pembangunan Ngemah dilengkapi infrastruktur komprehensif di bawah pelaksanaan URDA. Pengorbanan penduduk di sini besar maknanya kepada kedamaian yang dinikmati khususnya seluruh rakyat bumi Kenyalang. Sejarah ini penting bagi sebuah parlimen dalam bahagian Sibu terdiri daripada Dun Ngemah dan Dun Macan, kini P210 Kanowit. Parlimen Kanowit diterajui oleh Dato' Aaron Ago Dagang yang juga Timbalan Menteri Kesihatan 2 sejak 2020. Beliau merupakan bekas pegawai kerajaan yang bekerja di Jabatan Hutan selama lebih kurang 17 tahun. Pelibatannya dalam politik bermula ketika ditawarkan berkhidmat sebagai setiausaha politik kepada Tan Sri Dato' Amar Leo Mogi Irok yang ketika itu Menteri Tenaga Komunikasi dan Multimedia, juga ahli Parlimen Kanowit sejak 1978. Dato' Aaron pada 2004 tampil menggantikan Leo Mogi yang tidak lagi bertanding untuk kawasannya dan menang selama 4 penggal berturut-turut. Kemenangannya pada PRU ke-14 dengan majoriti 4,312 menentang 1 ancom dengan 5,240 undi, juga calon baru ketika itu mewakili Pakatan Harapan, merupakan kemenangan dijangka daripada Dato' Aaron kerana difahamkan rata-rata pengundi di Parlimen Kanowit ini menolak pembangkang dan lebih memilih untuk setia kepada parti tradisi iaitu Baris Nasional sejak 1976. Pengangkutan air memainkan peranan besar dalam kehidupan rakyat di beberapa kawasan di dalam Parlimen Kanowit yang dihubungkan oleh sungai kerana Kanowit terletak di persimpangan Sungai Rajang dan Kanowit, menjadikan ia tempat persinggahan untuk pelbagai urusan penduduk tempatan maupun luar. Pelaksanaan pelbagai infrastruktur jalan bagi memberi akses jalan darat kepada penduduk ketika ini menyumbang kepada kepesatan kawasan Kanowit, lebih-lebih lagi dengan siapnya Jalan Kanowit Song Kapit pada tahun 2020 di mana bilangan kenderaan di jalan raya semakin bertambah, taraf sosioekonomi penduduk semakin meningkat. Pembangunan jalan raya tidak berhenti di sini kerana rakyat kini menantikan pembangunan jalan Song Kapit Section B Package 2 Nanga Ngongun Nanga Ngemah Bypass. Sudah 63.62% siap setakat tinjauan kami pada April 2022. Projek jalan sepanjang 5.3 km ini turut merangkumi pembinaan sebuah jambatan merentasi Sungai Ngemah dengan keseluruhan projek bakal siap penghujung tahun 2022. Projek ini kira antara lainnya akan memberi manfaat jangka panjang terutamanya untuk mengatasi kesesakan di penempatan Nanga Ngongun kerana jalan baru ini tidak lagi melalui kawasan tersebut seperti sebelum ini yang dilihat membahayakan keselamatan penduduk maupun pengguna jalan raya. Jadi, pemanduan yang lancar dan selamat untuk semua masyarakat. Manakala sudah mula dibina sekitar Oktober 2019 ialah projek pembinaan Jalan Nanga Ngongun Jagau Fasa 1 melibatkan pembinaan jalan utama sepanjang 7.22 km dan jalan penghubung sepanjang 3.6 km serta dua jambatan konkrit iaitu Jambatan Sungai Ngemah 1 dan Jambatan Sungai Sebatu. Sudah 14% siap setakat Mei 2022. Projek ini bertempat di antara Kanowit dan Bandar Song menghubungkan Nanga Ngongun dan Nanga Jagau. Pembinaan jalan ini bermula dari Nanga Bat merentasi Sungai Ngemah dan menuju ke Nanga Jagau. Ia merentasi Sungai Sebatu dan berakhir sebelum menghampiri Sungai Pra. Penduduk di Ulu Macan pula tidak lama lagi akan dapat menikmati pembangunan infrastruktur jambatan yang dibina merentasi Sungai Kanowit ini. Projek di bawah pelaksanaan URDA ini merangkumi pembinaan jambatan RC sepanjang 130 meter serta naik taraf jalan sedia ada sepanjang 8.6 kilometer menghubungkan kawasan Rumah Panjang serta sekolah di Ulu Macan.
sudah 97% siap setakat Mei 2022 dan kalau dapat dilihat kerja-kerja menyimen jambatan sedang giat dijalankan bagi mencapai tahap tarikh jangkaan siap jambatan ini iaitu sekitar penghujung Jun 2022. Pembinaan jambatan ini sememangnya amat dinantikan penduduk setempat yang ketika ini menggunakan pengangkutan air dari Ulu Macan ke Seberang Macan untuk pelbagai urusan. Pembangunan infrastruktur jalan raya di Parlimen Kanoit satu usaha memenuhi aspirasi rakyat untuk dihubungkan dengan jalan darat. Taraf sosioekonomi rakyat semakin meningkat, lebih banyak penduduk memiliki kenderaan dan lebih banyak kenderaan membanjiri jalan raya. Adalah satu keperluan baru untuk menyediakan lebih banyak ruang letak kereta, bukan sahaja di kawasan komersial, tapi juga di kawasan penempatan penduduk. Apa yang pasti, pembangunan terus-menerus dilaksana, kemudahan infrastruktur asas terus diutama. Lebih banyak nikmat pembangunan bakal dikecapi rakyat di Parlimen P210 Kanawit.